Ni awak tekan tutup ni. Ni awak kan rakam sini. Awak tekan tutup. Tu saya punya tu. Kira tu saya download. Dia tak ada tu. Oh, dia tak ada tu. Tak berapa. Hello. Hello. Okay, ni betul. Dia tak ada tu. Kakak. Ya. Ya. Cepatlah. Ni mukbang ke tes-tes Awak rakam pula. So ni Pandai. kita makan ayam. Oi, rakam. Ayam gunting. Sini. Dah rakam. So ni sosis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, welcome back to my channel. Guys, episode ni kita nak mukbang dengan kawan-kawan kita. Kita makan. Perkenalkan. Kita makan. Kita makan hotdog. Hotdog gunting. Sedap guys. Iyalah. Okey, so hari kita makan ni. Dah tu dia. Kita makan ayam gunting. Jadi itu adalah Amara, owner channel. Dia sedang makan ayam gunting. Sedap tak reaction? Sedap sangat. Mahal. Sedap sangat. Sedap. Ni ayam spicy. Ni ayam spicy tau. Now saya pula nak makan. Sedap. Sekarang ni saya nak makan ayam gunting. Nak duduk. Duduk apa tu? Sedap guys. Kau boleh kat pisau? Ayam Sekarang gunting saya dan makan sosis ni sosis. sedap lah. Kita makan sosis. Ayam sosis. Sosis. Sosis ni goreng. Ni ambil ni lah. Oh, kau nak air ke? Sedap. Ada bakul lah dalam air. Yes. Tepi biar. Lenguslah, lengus. Maaf ya, saya terpaksa sepak kucing. Nak harap diam. So kita nak makan kicap pula. Sekarang kita nak makan tiket pula. Saya nak try tu sosis. Saya ni tak nampak lagi. Cameraman dah letih ke? Tak. Okey. Sekarang kita makan. Sekarang ni saya apa nak susu? makan sosis. Sosis gunting. Alisha. Alisha. Sedap sangat. Sedap. Alisha. Hai. Oh, channel mukbang bukan. Assalamualaikum. Kucing. Dan salam sejahtera saya. Kau meletih kau? Tak. Kat sikit. Okey, ada orang pengacau nama dia. Kena letak kat hidung. Haikal. Haikal dan Hafiz. Haikal dengan Hafiz. Ha. Dia nak masukkan ni. Cameraman tunjuk sikit dia orang tu. Dia muka yang tak malu tu. Dia nak masuk channel kita orang kot. Dia orang nak jadi konten. Haziq okey lagi kecuali Eka tu. So now saya nak makan KitKat. KitKat yang sedap ni. Saya nak makan KitKat. Dia nampak ada. Kasih Yam. Mana awak tekan lagi? Dia tak ada
Tak. Jangan suara. Jangan tak suara. Aku nak pegang tangan pun tak boleh. Bukan. Kenapa suara ni ganas? Weh. Boleh tak? Dia lagi sikit. Seram lah gelak dia. Seram. Alah marah. Hello. Tu apa? Tu dia ramai lompat-lompat tak tu. Hello. Memang saya kucing tu lagi. Hello. Kau makan tak boleh, kotor. Saya nak sepak. Baki kalau marah baki tu. Okey, sekarang. Baki. Weh. Korang mengganggu kan dah. Mengganggu kan? Sikit. Tak apa, mengganggukan sikit je. Bagi ayam dia. Macam ni nak Hello. Haki. Tolong marah je orang. Hello. Kawan. Okay, senyap. Hai korang. So kita lepas mukbang ini, bukan nak mukbang sangat pun. Nak makan saja-saja je. Nak buat gembira. Lepas tu kita nak makan saja je. Nak mukbang sambil main. Tapi ada pengacau. Kucing yang Eka nama dia. Tu budak tu lah. Mana tak terkini? Harimau. Tersebut ke? Hei. Langkawi. So, jadi kita akan cerita pasal seram. Cerita seram. Dengar pun seram. Terjadilah. Dah.